2019 Daihatsu Tanto Custom RS Turbo. Tanto Custom RS Turbo ini menggunakan enjin KFDET inline 3 turbo dengan 64 brake horsepower dan 103 Nm of torque. Kereta ni harga dia RM1,500. KFDET inline 3 turbo merupakan enjin berkapasiti 660, jadi road tax yang perlu dibayar RM20. Insurans RM1,700 untuk NCD 55%. Down payment yang perlu disediakan sekitar RM13,000 dan monthly installment for 9 years RM1,300. 019-666-6628 Hakim Zulkifli, kereta berada di Tebrau, Johor.